Rendah lagi. Undur belakang tadi jalan je terus. Okey? Okey. Terus, terus. Maju depan. Kaki Faiz jangan tahan, jangan cengit. Jangan kecil tu. Kaki belakang tu jangan set ke dalam, keluar aje. Pointed keluar. Gitu. Walaupun tangan ke depan, tapi kaki tu mesti ke belakang. Go. Hish. Undur belakang. Tatih. Kakak. Tatih. Kanan. Tatih kiri. Tatih kanan. Tatih kiri. Okey, maju tatih depan. Keluar, undur, go, undur, undur, baik.